Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Bila teringat tahun 90-an dulu, zaman saya buat majalah, zaman saya ambil gambar masa tu, masa tu banyak kereta-kereta Jepun yang sedap. Tapi pada hari ini, bila kita cakap tentang kereta pocket rocket, hatchback Jepun yang laju, kereta apa dia? Kereta apa dia? Mesti yang ingat Yamaha pula dah, Toyota GR Yaris. Tapi pada 90-an, pembuat-pembuat kereta Jepun daripada Nissan, Mazda, Toyota, semualah, semua ada kereta hatchback yang power. Kita nak tengok kereta apa ni? Ya, the legendary Toyota Starlet Pro. Rare ni. Ada yang belum subscribe kan? Subscribe dulu, baru kita start. Toyota Starlet EP82, kereta yang menjadi idaman ramai mak-mak JDM tahun 2000 dan awal 90-an dulu, termasuklah saya. Tapi masalahnya keretanya daripada dulu mahal, lepas tu dia turun sekejap, sekarang dia naik, dia tak turun-turun dah. Itulah hakikat tentang kereta 90s punya JDM. Pada zaman dia sebenarnya ada banyak pilihan. Ada yang ini Toyota Starlet, kemudian Nissan ada Passat GTI-R, Mazda ada Interplay GTR, Mitsubishi ada Mirage Turbo, Suzuki ada Swift, Daihatsu ada Charrette, ada Dato' Maso, ada GTI, GTTI, banyak. Itu adalah kemeriahan 90s. Masa tu ekonomi Jepun dia sangat berkembang dengan pesat sekali. Sebab tu manufacturer ni dia ada banyak duit. Lepas tu peraturan pula tak banyak, maka lahirlah kereta-kereta macam ni. Tapi pada hari ni generasi WeChat mungkin tak kenal kereta ni. Yang dikenal apa? GR Yaris. Pun betul juga. Mungkin GR Yaris tu dia asal daripada model ni kot. Cumanya walaupun saya suka kereta ni, sebenarnya saya tak tahu banyak pun. Jadi kita kena cari owner dia. Owner dia berasal daripada Newcastle. Mari kita panggil dia. Okay, so inilah owner dia. Owner smart tau. Smart owner dia. Dia datang daripada Newcastle, Kelantan. Beh, nama abang apa? Nama Dan. Dan. Nama dia Roy. Okay, abang Dan. Kita nak tanyalah sedikit sebanyak. Boleh, boleh. Sebab kita pun tak tahu juga kereta ni. Biasalah kita main Alza daripada dulu lagi. Okay, jadi ini Starlet EP82 Turbo. Turbo. Enjin asal 4E FTE 1.3 Turbo kan? Betul, Turbo, ya. Okay, macam mana boleh terjebak ni main kereta ni? Macam mana boleh terjebak kan? Daripada kecil tu minat kereta kecil. Tak sih kereta besar. PT banyak kita tak sih lah. Kita nak kereta kecil lah. Dulu saya pakai tu Charrette Esprit Dato' Maso. Charrette Esprit Convert Dato' Maso G200. G200. Enjin? Tapi enjin pakai enjin 4E. Enjin 4E. Kalau siapa nak tahu, Daihatsu dengan Toyota adik-beradik. So dia boleh pakai lah enjin dia. Dulu masa tahun 2000 tu enjin Dato' Maso asal 1000, nak pergi 1006 HDE tu tak boleh, tak lepas. Tak lepas masa tu, tak lepas. Jadi tak ada pilihan, kita kena ambil masuk 1.3 lah. Turbo. Itulah asalnya. Lepas tu dah pakai dalam 10 tahun juga saya pakai. 10 tahun, bro. Cerek tu. Lepas tu dah boring, nak cari kereta kecil juga. Cari nak rasa body ori. Nak rasa body ori. Apa nak beli Mira 2 pintu ke? Kecil sangat. Kecil. Okey, dia nak besar sikit. So cari punya cari. 4E tu lah macam. 4E. Sebab 4E twin cam tu lah. Itulah. Dapatlah juga merasa body ori. Penat, penat jerih tu. Nampak tu. Dia ni sebenarnya duit dia banyak, dia saja je. Orang Kelantan ni sebenarnya dia memang banyak cash. Tapi dia buat relax, buat dadak, dia macam tak tahu kan. So, daripada spek yang saya tengok ni, banyak juga lah PT habis ni. Boleh lah nak kahwin 3-4 lagi ni. Jangan. Jadinya, bila dapat kereta ni, condition ni macam mana? Saya dapat kereta ni, body standard dengan engine ni, memang dah dapat yang owner dah bikin lah. Maksudnya memang bonus dengan lah bagi saya kereta ni. Dah siap lah. Dah siap, dah endorse. Dah endorse. Jadinya dia endorse 1.5. Endorse 1.5. Okey, enjin dia asal 4E FTE 1.3 turbo twin cam. Tapi biasa dia orang upgrade, we call it macam stroker kit lah. So dia jadi 1.5 turbo sebab dia pakai block 4 5E FTE. So enjin tu kalau kita tengok dekat senarai dia sini,
dia memang style orang dulu. Dia jenis tak ada upgrade nak masuk track buat timing, tak ada. Dia lebih kepada ball on, nak nampak original. Style dia, wear. Dia jadi benda-benda ball on. Itu style orang 90s main kereta, 2000. Otai ni. Lepas tu, bila dapat kereta ni, saya baru tahu rim dia mahal, beh. Itu pun Joe bagi tahu. Mana Joe tadi? Dia buka rahsia dia. Ni kalau saya jumpa kedai potong, 2 biji pun saya beli dulu, simpan. Jadi... Tak tahu macam mana boleh jadi. Jadi rim ni nama dia apa, beh? TRD... TRD T3. TRD T3. 15 inci. 15 inci. Harga dia berapa, beh? Boleh beritahu? Sekarang ni, belas-belas. Belas-belas ribu untuk rim 15 inci. Kalau tengok, biasa je rim ni kan. Tapi itulah market untuk penggemar Toyota. Tapi macam brother ni memang lalu depan mata kita beli je kan. Benda bukan selalu dapat kan. Okey, so itu rim. Suspension pakai apa? Tien. Saya pakai Tien. Pakai Tien Super Street. Super Street suspension. Sebab saya pakai Super Street ni daily use. Saya bagi kerja je. Orang lain simpan, saya naik je belasah. Sebab tu saya pakai Super Street. Dia, Super Street boleh daily lah. Kalau sekut apa memang getar kepala. Kalau sekut tu dia anggap gitu kan. Yang ni dia relax. Relax. Ni bawa betul pakai kereta buat mahal-mahal tapi dia pakai pergi pasar, hantar anak sekolah, pergi dating dengan janda. Sorry. Lepas cakap. Lepas tu bawah-bawah dia semua pakai kasko, pakai anti roll bar semua. Saya pakai kasko semua. Beh, tak panas ke pakai jaket ni? Panas juga. Panas juga tapi sebab dia gaya tu ada, jadi nak tunjuklah semua tu. Ini baru betul peminat sejati Toyota. Jarang kita jumpa peminat Toyota ni sebenarnya. Biasa dia ada pembatak Honda kan. Jadi MJDM macam tu. Dalaman dia, beh. Dalam tu saya ada nampak tadi seat TRD. Itu seat daripada mana tu? Dia seat ni macam kita daripada TRD lah. Dia macam dia aksesori yang TRD keluar kan. So mana-mana Supra ke apa nak beli? Boleh. Okey, seat TRD. Kelainan sikitlah. Okey. Biasanya dia orang pakai seat apa kalau untuk salib macam ni? Salib macam ni dia ada standard. Saya pakai sebelum ni EP Recaro EP82 limited. Recaro EP82 itu pun mahal juga tak? Macam apa? Fishnet je lah. Datang daripada daripada body asalnya. Asalnya ni. Okey, lepas tu boleh tengok nanti. Dia ada nadi, steering wheel, lepas tu meter-meter lah apa semua. Side mirror tu pun mahal kan? Side mirror ke apa dia? Ganador. Side mirror tu tak keluar dah tu. Tak ada. Diskan dia semua kan? Itu kalau kena langgar dengan motor tu juga. Air mata. Harus bunuh budak motor tu. Nak cerita apa lagi ni? Enjin semua sudah. Brake. Brake dia. Brake apa ni? Saya pakai Levin punya BZR twin pod. BZR Levin. Twin pod. Okey. Twin pod. Lepas tu TRD brake hose. Brake hose pun dia tukar, brother. Kasko brake cylinder stopper. Jadi banyak barang kasko, banyak barang JDM banyak. Ini adalah tentang kenangan masa silam. Waktu zaman saya buat majalah dulu memang kita boleh jumpa kereta ni almost every week lah kalau gathering apa semua. Tapi kereta banyak, kereta macam ni banyak dah dia orang simpan lah, simpan buat collection apa semua kan. Abis mak. Kita lupa nak tanya, dia macam pelik sikit saya nampak dia punya body kit dia tu. Ini body kit apa dia ni? Ni body kit Tom punya untuk EP82. Tom TO82 body part. So semua. Body part semua. Dia punya fender tu beli di Brothers ya? Bukan. Tu fender beli direct Jepun. Okey, fender tu adalah fender Life Sport. Yang mana dia wide body. 22mm lebih lebar berbanding di fender standard. Itu nampak je macam tu. Itu kalau tanya harga tak apa, kita jangan tanya dulu. Okey, lepas tu dia punya scoop tu apa, tak ada lubang bawah dia. Sepatutnya dia ke gitu lah. Dia sebab ni untuk yang intercooler kat bawah. Okey, bila intercooler dia dah turun, dah jadi front mount, dia kena tukar James Racing reverse scope. Mula-mula dia scope sebelum ni, sekarang dia dah jadi macam diffuser. Terbalik sebab intercooler dah duduk kat bawah kan, dah tak ada angin masuk dekat bahagian enjin.
Alright. Panas dah ni pak. Kita pun lapar nasi gabu sebenarnya ni. Kena cari mana nasi gabu. Okey. Sebelum tu berapa agak-agak market kereta ni? Market dah. Ha. Market tu tak boleh cakap apa. Susah nak cakap. Dia atas willing buyer, willing seller. Tapi bottom price dia kalau kosong, pekat badak apa semua, 40, 50, 60 ada? 40 ada. 40, 50. Lebih kurang tu lah. Tapi standard lah. Standard tak adalah lah dengan jajan-jajan macam ni. Kalau rim pun dah berbelas ribu, suspension lagi dengan apa mak nenek semua, tak adalah dapat harga 40, 50 ribu. Tapi orang yang main kereta ni biasanya dia ada knowledge. Dia ada knowledge. Lepas tu dia betul-betul kena kental lah be. Aduh penat. Beli barang dia berebut dah be? Tak berebut be. Taklah berebut macam worldwide be. Beli barang terata tu cari. Itu masalah dia. Itu masalah. Itu masalah dia. Ada PT pun tak jadi. Belum tentu belum dapat beli barang. Be. Panah dah cerita ni. Oh tu. Perlu lah kita ni. Kalau boleh cari airnya sedap juga. Be, suruh demo tu subscribe dulu. Demo tu subscribe dulu. Okey, pada peminat mekanika kena subscribe dulu ya. Set kita, set kita. Set kita tu. Set kita mandi lanjir. Kat kampung tu. Kena subscribe belakang dah. Oh, rekod lanah tu. Oh, gapo ni yo tengok saja tak teka subscribe. Penat kita ni, panah kan. Rekod lanah tu. Okey. Okey, beres.